Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apa khabar Bapak Ibu sekalian pada hari ini, di mana juga berada, Pak Haji akan menemani Bapak Ibu selama 1 jam dalam kuliah herba untuk kita pelajari ya. Herba ni sebagai apa ya? Sebagai ubat kah, sebagai suplemen kah, sebagai functional food kah, kesemuanya boleh kita klasifikasikan. Ada orang kata herba sebagai ubat ya, ada yang kata ubat apa alternatif, ada yang kata complementary, pelengkap, dan ada yang mengatakan sebagai food supplement. Itu adalah istilah saja. Bagi Pak Haji, herba ada kebaikannya. Jadi oleh sebab itu kita mengkaji kebaikan. Kita mengkaji kebaikan-kebaikan yang ada dalam herba untuk kita menolong diri kita sendiri ya, untuk kita menolong teman-teman kita, saudara mara kita, di mana juga kita berada. Di mana pun kita pergi ya, duduklah di mana pun, kita pasti menjumpai orang sakit. Ya, duduk di kampung kah, duduk di taman kah, duduk di kota kah, pasti akan menemui orang sakit. Jadi, apa yang boleh kita berikan kepada orang sakit? Kita bukan berikan obat, tetapi kita berikan pandangan dan ilmu. Pandangan dan ilmu yang kita berikan kepada orang sakit itu lebih berharga daripada kita hanya pergi menziarahi saja dengan tidak membawa satu idea bagaimana cadangan untuk penyembuhan bagi orang sakit tersebut. Jadi oleh sebab itu maka Islam mengajar kita tentang penyakit ini jangan putus asa. Harus melihat rahmat Allah, kasih sayang Allah, harus melihat keluasan daripada ilmu Allah. Kalau sudah tidak sembuh dengan cara ini, cuba pula dengan cara yang kedua. Kalau tak sembuh dengan cara yang kedua, cara yang ketiga. Pokoknya jangan putus asa. Ya. Yang jadi masalahnya apabila sikap putus asa ini. Bila sikap kita ambil untuk putus asa dan tak mau berusaha lagi, maka disitulah menyebabkan penyakit itu tidak boleh dirawat. Sebab itu ungkapan bahasa mutiara kata, orang yang gagal itu bukanlah orang yang jatuh, tetapi orang yang gagal ialah orang yang jatuh tapi tidak mahu bangun lagi. Begitu juga orang sakit ya. Orang yang sakit itu bukanlah orang yang tidak ada peluang untuk sihat, tetapi orang yang sakit itu ialah orang yang tidak mahu mencari obat. Jadi oleh sebab itu kita cari obat. Cari obat itu satu kebahagiaan. Bukan kita cari obat tak sembuh, kita rasa kecewa. Jangan begitu. Jangan sampai begitu. Itulah menandakan bahawa Allah itu kasih dan mahu kita berusaha lebih lagi. Dan setiap yang kita usahakan ingat bahawa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah ingin untuk melihat usaha kita itu dengan kasih dan sayangnya. Ya, alhamdulillah. Pada hari ini Pak Haji akan bercakap tentang satu tajuk iaitu thyroid. Dalam bahasa Malaysia, kalau bahasa Indonesia panggil tiroid. Ya, apa pun insya-Allah kita bisa faham. Hormon thyroid atau tiroid ini ada pada satu kelenjar seperti kupu-kupu kat leher kita ini. Ya, jadi kelenjar inilah yang sama ada mengeluarkan lebih hormon yang dikenali sebagai hyperthyroid, hyperthyroid, ataupun kurang yang dikenali sebagai hypothyroid. Masya Allah. Jadi gejala ini banyak berlaku dalam perawatan kita seharian ya. Pak Haji pergi buat perawatan di mana datang orang, tapi ada ketikanya mereka tidak mengetahui ya. Kadang-kadang daripada cerita dia kata, Pak Haji aku ni makan banyak tapi kenapa tak gemuk. Ada pula cerita yang lain, aku makan sikit tapi gemuk pula cepat. Sebab apa ya? Nanti kita cuba boleh untuk kita fahamkan. Baik, cumanya Pak Haji nak memulakan dengan hyperthyroid, iaitu kelebihan hormon tiroxin. Dan sebentar lagi Pak Haji akan tunjuk solusinya.
InsyaAllah dengan izin Allah, pengalaman yang lepas lebih pada 30 tahun ini dapat kita gunakan dengan baik. Namun begitu, kita dapat lihat dulu bahawa orang yang kena hypertiroid ini kebanyakannya ialah wanita. Selalunya kalau kita tengok dia akan bermula dengan matanya agak sikit terkeluar, terjonjol keluar bagainya, dan berdebar jantung tu kuat. Kalau kita minta dia hulurkan tangan, itu getar tangannya begitu. Tangannya begitu bergetar. Jadi itu menandakan bahawa degupan jantungnya itu kuat sebagainya. Dan dia akan jadi gelisah dan juga kerasahan, terutamanya pada waktu malam. Resah, gelisah dan cepat marah. Ya, jadi dan pada waktu malam itu dia akan jadi berpeluh, berkeringat. Itu yang selalunya kita lihat, dan sukar untuk tidur pada waktu malam. Jadi oleh sebab itu maka dia jadi lemah, dia jadi lesu, dia jadi tak ada tenaga. Ya, itu di antaranya. Dan kita lihat bahawa rambut dia, kukunya mudah pecah. Tengok di ujung rambut tu, tengok ujung rambut tu dia pecah. Itu dia di antaranya. Jadi Masya Allah ya, kalau kita tengok di sudut gejala ini, yang Pak Haji lihatlah, kita nampak dia macam resah, macam ada macam tekanan ya. Kadang-kadang nak menangis. Kalau dalam bahasa kita panggil obses lah, obses. Dan orang begini ya, dia mudah pergi kepada pengobatan-pengobatan mistik. Sebab apa ya? Sebab dia resah. Bila dia resah itu, dia pergi kepada dukun-dukun, dia pergi kepada bomoh-bomoh ya. Dia pergi kepada kahin-kahin. Bila dia pergi itu, maka dia telah dibuai dengan suatu orang kata dengan suatu harapan, dengan menggunakan jampi-jampi dan mentera-mentera. Itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu Pak Haji nak sebutkan sini bahawa kegelisahan hati itu, suka tidur pada waktu malam, berkeringat, obses, nak marah, itu bukan gangguan jin, bukan. Selalunya kita akan kata ini adalah masalah jin, masalah saka, masalah daripada amalan nenek moyang mereka yang jadi kepada diri mereka. Tidak. Itu adalah masalah gangguan hormon. Ya, hormon yang dikatakan hypothyroid. Jadi oleh sebab itu pengeluaran daripada pengeluaran yang banyak ini juga menyebabkan mata orang tu dapat lihat sikit besar lah, bukan besar, dia terjonjol keluar begitu. Ini adalah keadaannya. Jadi bagaimana cara kita nak merawat kalau jadi begini? Ya, yang pertama sekali kita kena lihat unsur hyper ini adalah unsur panas. Kita harus dinginkan. Dengan cara apa kita mendinginkan? Yang pertama sekali Pak Haji sebutkan ya, kalau kita katakan suplemen, ada bermacam-macam suplemen yang Pak Haji lihat dekat sini dicadangkan. Seperti vitamin, seperti apa semualah. Vitamin dan juga diberikan daripada omega 3 dan sebagainya. Cuma Pak Haji nak beritahu daripada segi pengalaman. Pak Haji tak ikut daripada apa yang telah kita belajar ya. Dia perlukan vitamin, katanya daripada selenium, daripada apa sebagainya. Okey, kalau kasus begini apa yang Pak Haji bagi? Yang pertama sekali, yang panas itu harus didinginkan. Apa yang dinginnya? Dinginnya itu kita ambil daripada seaweed, rumput laut. Rumput laut itu ya, selalunya kalau Pak Haji dapatkan daripada Sempurna di Sabah, Malaysia Timur. Ya, bersempadan dengan Kalimantan. Di kawasan itu yang Pak Haji pergi ambil itu ialah kawasan rumah orang bajau laut. Bajau laut ini rumah mereka tidak ada tanah. Ya, mereka duduk di atas laut dan mereka tidak ada kerakyatan.
Mereka tidak ada warga negara, bukan warga negara Indonesia, bukan warga negara Malaysia juga. Mereka duduk di tengah laut. Rumah mereka tengah laut, dan mereka di situ mengambil daripada rumput-rumput laut itu. Dan yang Pak Haji lihat rumput laut itu, insya-Allah kita tengok kalau ada video nanti Pak Haji sharekan videonya. Dia ada yang berwarna kuning, ada yang berwarna coklat, ya. Itu ada di antaranya. Jadi oleh kerana sebab itu seaweed ini, rumpai laut ini, maka kita balik bersihkan dia. Bersih dia, buangkan dia, kemudian kita masak dia untuk jadi macam agar-agar. Agar-agar itulah kita minum, ya, dan dia boleh minum sebagainya. Itu mendinginkan. Yang mana di dalam seaweed ini hari ini Pak Haji dah keluar dalam dua bentuk. Satu namanya agar vera, agar vera. Yang kedua namanya herba yang kita namakan pendingin, herba pendingin, namanya kapsul pendingin. Kapsul pendingin itu daripada 100% seaweed rumpai laut. Kalau di Indonesia rumpai laut itu ada dijual di dalam kap-kap, yang ada dijual. Pak Haji lihat ada banyak di mall-mall di Indonesia ada jual daripada rumpai laut itu. Ya, rumpai laut itu dibuat agar-agar untuk berbuka puasa juga dijadikan begitu. Dulu Pak Haji mengeluarkan agar vera ini supaya menggantikan agar-agar yang ada di pasar. Yang banyak agar-agar daripada haiwan. Maaflah, banyak juga agar-agar yang dinyatakan oleh Persatuan Pengguna Pulau Pinang daripada gelatin babi. Jadi alangkah ruginya, ya, orang berpuasa pada siang hari, kemudian berbuka puasa, dia berpuasa daripada yang halal, berpuasa daripada yang halal, tak makan walaupun halal, tapi ketika berbuka makan yang haram. Itulah timbul ideanya, maka kita membuat agar vera. Tapi agar vera itu jadi functional food, dia jadi sumber pemakanan untuk jadi obat. Apa dia? Seaweed salah satunya. Jadi seaweed ini sebenarnya dia juga mengandungi iodin. Iodin, ya, seperti mana yang kita selalu bincangkan, iodin ini daripada sumber laut, ya, kita ambil daripada sumber laut dan sebagainya. Jadi itu yang kita gunakan. Yang pertama sekali kita gunakan daripada seaweed, rumput laut. Yang kedua yang sering kita gunakan, ya, ialah dengan menggunakan minyak VCO, virgin coconut oil. Ya, minyak VCO ini, minyak kelapa darah ini juga mempunyai khasiat untuk pengubatan thyroid, untuk hyperthyroid. Bolehkah kita gunakan untuk hypothyroid? Juga boleh. Ya, jadi oleh sebab itu maka minyak VCO itu sangat-sangat bagus. Apakah peran minyak VCO itu untuk penyerapan iodin? Bapa ibu sekalian, sebenarnya iodin ini boleh kita dapat daripada sumber-sumber makanan kita seharian. Tetapi penyerapan ke dalam tubuh badan ini tidak berlaku. Iodin itu tidak berlaku. Walaupun kita makan, dia buang. Jadi oleh sebab itu, orang yang ada masalah tiroid ini, dia tak boleh ambil makanan-makanan, obat-obatan sama seperti disebut sebagai Plantago. Plantago ini dipanggil makanan-makanan yang mempercepatkan, makanan-makanan pengurus badan. Misalnya dia ambil Plantago itu daripada brand yang digunakan itu yang mempercepatkan lagi masa transit makanan di dalam perut kita. Kalau kita ambil itu, dia akan menyebabkan masalah penyerapan iodin itu akan menjadi makin lemah dan makin parah. Itu yang pertama. Yang kedua, tak boleh ambil apa? Tak boleh ambil apa yang dipanggil cyanida. Cyanida itu apa? Cyanida itu ialah daripada ubi kayu. Ubi kayu pun tak boleh, ya.
Ubi singkong lah maksudnya, ya. Atau pucuk ubi kayu pun tak boleh. Sebab apa? Sebab dia menghalang penyerapan. Menghalang penyerapan daripada iodin. Jadi oleh sebab itu, maka apakah dia herba untuk mempercekapkan penyerapan? Dia adalah VCO, Virgin Coconut Oil. Jadi sebab itu kita gunakan dua. Kapsul pendingin ataupun seaweed digunakan bersama dengan VCO, dan satu lagi kita guna ialah shark cartilage. Shark cartilage, ya. Shark cartilage atau shark cartilage ini sangat-sangat baik khususnya untuk orang yang ada masalah tiroid. Sebab apa, ya? Sebab shark ini dia mengandungi, ya, bahan anti peradangan, ya, anti peradangan yang mengelakkan daripada masalah-masalah peradangan dan sebagainya. Jadi kalau orang yang ada matanya itu keluar terjojol ke depan itu, kalau ambil syak dia back to normal. Back to normal. Nah, itu herba dia. Dan yang keempatnya ialah kita mengambil daripada aloe vera. Aloe vera. Daripada aloe vera ini dia ada polimanan, polisakarida, untuk bertindak untuk mempercekapkan penyerapan iodin. Jadi oleh sebab itu, maka dengan herba yang kita ambil inilah dia akan memberikan kesembuhan. Masya Allah, ya. Itu yang Pak Haji nak sebutkan daripada orang yang mempunyai permasalahan hyperthyroid. Baik. Sekarang kita lihat pula masalah orang yang jadi hypothyroid ataupun hypothyroid ini, gejalanya ialah seperti kulit dia jadi kering. Kulit kita banyak kering dan dia penurunan berat badan. Ya, kemudian dia jadi keletihan, letih, kemudian dia sejuk. Kemudian dia jadi masalah ingatan. Masalah ingatan ini Pak Haji sebutkan kabus ingatan. Jadi ingatan itu seperti berkabus, agak tak berapa nak pekat, tak berapa nak sharp pemikirannya. Jadi sebab itu dalam makanan sunnah itu ambil labu. Labu itu dia menghilangkan kabus fikiran. Ya, buah labu, pumpkin. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan labu itu. Alhamdulillah, baru-baru ni terima kasih bagi mereka yang memberi info kepada Pak Haji ada penjual labu yang tak boleh menjualnya. Jadi alhamdulillah, insya-Allah Pak Haji sudah menghubunginya dan kita membeli sebanyak 10 ton. 10 ton labu tersebut. Labu adalah makanan sunnah Nabi SAW. Ya. Labu ini kalau boleh kita ambil selalu bagi mereka yang ada masalah tiroid. Ya, labu ini dia anti radang. Ya, sama seperti yang Pak Haji sebutkan bahawa dia mengandungi ubat penenang hati. Labu itu ada omega juga. Jadi ada juga untuk mata. Nah, lebih penting labu itu memperbaiki hati. Itu sebab itu yang kita sebutkan. Kemudian begitu juga orang yang ada masalah sembelit. Ya, sembelit. Orang yang hypothyroid ni dia sembelit dan juga kemurungan. Murung. Sedih ya kalau kena hypothyroid di peringkat awal, murungnya berpanjangan sekali. Murung saja. Negatif saja. Pak Haji selalu sebut dunianya hanya hitam putih saja. Kesian. Ya, kesian. Sebab apa? Sebab dia tidak tahu. Yang jadi masalah dalam hidup kita ni, kita tidak tahu apa yang kita tidak tahu. Bila kita sakit, kita tak tahu kenapa aku sakit. Yang dia tahu, dia tidak gembira. Dia menganggapkan tidak gembira itu satu lumrah hidupnya yang sudah ditentukan tidak gembira. Sebenarnya salah. Tidak gembira itu kerana ada permasalahan tidak gembira. Jadi oleh sebab itu dia adalah hypothyroid. Jadi bagaimana cara dia untuk kita mendatangkan kembali kegembiraan di dalam hidupnya. Itu di antaranya. Kita gunakan juga daripada syak katilak ini. Itu di antaranya. Kemudian termasuk juga dia rasa lemah, selalu jatuh.
ya dia sama nak jadi seperti orang yang ada anemia, masalah kurang darah, ya, dia akan jadi simptom-simptom begitu, dan jantung dia berdegup perlahan saja, ya. Jadi dia tak boleh terkejut, tak boleh, kalau berita-berita yang mengejutkan dia boleh jatuh, ya, itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka untuk mengatasi masalah ini, maka herba apa yang kita cadangkan? Selalunya kalau yang Pak Haji akan bagikan seperti mana yang satu yang sama, hypo, sesuatu yang sama. Masya Allah. Cumanya ada suplemen yang Pak Haji lihat dekat sini ialah tentang omega 3. Menarik ni tentang omega 3 ini. Jadi kita ada kapsul soft gel omega 3. Ya, omega 3 itu daripada 3 sumber. Satu dinamakan Solomon fish. Solomon. Ikan Solomon, King Solomon. King Solomon tu King Sulaiman. Ya, dalam bahasanya orang namakan King Solomon. Ya, dia mempunyai omega 3 yang terbaik dan terbanyak. Yang kedua, kita ambil daripada mackerel fish, daripada ikan tenggiri biru di Finland. Ya, seperti mana yang Pak Haji sebutkan, ketika musim membeku di Finland itu teruk membekunya yang tebal, pada ketika tersebut ikan itu bisa survive, bisa hidup di bawah bekuan air tersebut. Bagaimana cara dia hidup? Dia banyak mengeluarkan minyak. Dia memproduksi minyak dalam keadaan dia berpuasa. Dia tak makan sebab membeku. Pada ketika itu, ketika kita ambil, kita akan dapat minyak yang maksimum daripada ikan tersebut. Jadi itulah minyak omega 3. Kalau kita tahu tentang omega 3 ni, selalunya yang Pak Haji belilah ikan tenggiri biru ni, kita balik, kita goreng dia. Tak mau kering dia. Kita bakar dia. Tak mau kering dia. Sebab apa? Dia berminyak terus. Itu namanya omega 3. Jadi ketika kita ambil omega 3 ini, kita ambil dia, maka omega 3 itu sangat-sangat baik khusus untuk hyperthyroid dan hyperthyroid. Sangat baik. Boleh digunakan. Jadi itu di antaranya. Kemudian apa yang Pak Haji nak sebut lagi, omega 3 ini juga boleh kita ambil dia satu lagi, iaitu selenium. Selenium ini satu mineral dipanggil the powerful antioxidant. Antioksidan yang sangat kuat. Biasanya ada di atas Gunung Merapi. Selenium. Tanah-tanah Gunung Merapi seperti di Jogja, di Pulau Jawa, di Pulau di semua di Indonesia itu kebanyakan duduk di atas api. Ya, jadi ada gunung berapi di bawahnya, kebanyakannya tanah itu mengandungi selenium. Jadi selenium ini banyak dalam mengkudu. Selenium banyak dalam tumbuh-tumbuhan apa yang ada buah, ya. Kita ambilkan banyak yang ada selenium. Jadi oleh sebab itu kalau kita ambil mengkudu ada selenium. Jadi orang yang ada thyroid boleh ambil mengkudu. Kapsul mengkudu sebab dia ada selenium. Masya Allah, ya, Masya Allah. Begitu juga dengan tanaman-tanaman yang lain yang kita tahu mengandungi selenium. Antaranya habatus sauda, dia mempunyai selenium. Boleh kita ambil. Masya Allah, ya. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Kemudian seterusnya, dia boleh mengambil daripada sumber daripada zinc. Di sini Pak Haji tengok ada dia kata sumber zinc, vitamin A. Ya, zinc itu kita tahu, kita boleh ambil daripada sumber zinc itu juga daripada daripada telur ayam, daging, ya, dan biji labu. Biji labu itu adalah untuk juga sumber daripada sumber zinc. Cuma Pak Haji nak sebut dekat sini bahawa thyroid atau tiroid ini kita ambil juga kopi radik.
Kopi radik sangat-sangat bagus. Apatah lagi kalau kopi radik black radik. Ya, kalau yang lain pun boleh, sebab di dalam kopi radik sama black radik, radikko ataupun kopi radik merah itu, dia juga mengandungi mineral copper dan zinc. Ya, di mana mineral ini adalah juga berfungsi untuk hormon tiroid. Jadi alhamdulillah, masya-Allah, kalaulah kita mengamalkan daripada apa yang Pak Haji sebutkan di sini, kopi radiknya ambil bersama omega 3-nya, kemudian kalau ada aloe vera ambil aloe vera atau VCO-nya, boleh kita ambil dengan syak katilaknya. Insya-Allah itulah dia obat untuk kelenjar kupu-kupu yang dikenali sebagai kelenjar tiroid. Itu antara perawatannya. Baik, selalunya apa yang Pak Haji lihat, ya, apa yang Pak Haji lihat sepanjang yang Pak Haji memerhatikan tentang penyakit ini, kalau setiap kali kita jumpa orang sakit apa pun, ya, sama ada dia sakit sakit kencing manis lah kita sebut kata, ya. Jadi penyakit tiroid ni boleh kita lihat pada rambut tu gugur, rambut tu putus. Kalau kita tidur di atas bantal, ya, kita tengok ada rambut tertinggal di bantal kita, itu menandakan putus, rambut itu putus. Begitu juga kalau kita lihat dia punya rambut, kadang-kadang rambut tu kering, ya, kering, kita tengok itu juga ada connection dengan tiroid, ada connection dengan kencing manis. Selalunya kalau kita tengok keadaan begitu, selalunya ada dehydration, dia akan jadi kering. Kenapa rambut kita pecah? Sebab dia kering. Kenapa dia kering? Kekeringan itu sebab dia ada masalah tiroid. Jadi sebab itu boleh, kalau kita nak tengok orang sakit, kita minta rambut dia, kita tengok pecah dah rambut. Pecah. Ini ada masalah kelenjar di tiroid ini. Baik. Kesimpulan awal yang Pak Haji nak beri di sini, pengalaman dalam perawatan. Pengalaman, ya. Bila kita nak rawat seseorang itu, kita kena tengok kelenjar tiroidnya dulu. Tengok hormon tiroidnya itu dulu. Kalau itu bermasalah, berartinya dia akan ada rangkaian masalah penyakit yang lain. Bukan penyakit yang ada hubungan di bahagian ini saja. Bukan, tetapi hubungan dengan penyakit yang lain. Nanti Pak Haji akan terangkan. Misalnya apa? Bila kita jumpa pasien di hadapan kita, kita tengok dia, kita minta nak tengok rambut dia pecah. Jadi maka soalan kita sudah pasti kulitnya kering. Ya, kulitnya kering. Soalannya kenapa kulit kering? Kulit kering. Jadi kita sudah ada satu, dalam tanda kutip, kemungkinan besar dia ada masalah tiroid. Baik. Kemudian diikuti juga dengan masalah sembelit. Jadi tiroid ini dia ada kaitan dengan sembelit. Ya, dia ada kaitan dengan sembelit. Kita dah belajar dah. Sembelit ini 80% penyakit berpunca daripada masalah sembelit. Kita cuba untuk menyelesaikan permasalahan sembelit. Kita cubalah, ya, kita bagi yang serat, kita bagi sena, kita bagi apa daripada kasia alata, kita bagi dengan tumbuh-tumbuhan seperti kangkung, ipuama repten, kita bagi tumbuh-tumbuhan begitu. Sembelitnya hilang, lepas tu dia datang lagi. Sembelit dia datang, hilang, datang lagi. Pasal apa? Sebab punca masalah, akar permasalahan penyakit itu bukan pada sembelit. Akarnya ialah pada hormon tiroid pada kelenjar kupu-kupu yang ada dekat sini. Jadi yang mana harus dirawat dulu? Sembelitnya. Kalau kita rawat sembelitnya, kita tak selesai masalah. Walaupun kita bisa untuk menghapuskan nyamuk dalam satu malam, tapi kalau tempat sarang nyamuk tu kita tak hapuskan, macam mana mungkin kita akan dapat untuk menghapuskan nyamuk untuk esok hari pula? Dia akan datang lagi. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena rawat kita kena merawat kelenjar
steroidnya terlebih dulu. Macam mana kelenjar tiroid itu dirawat? Ingat di sini pesanannya ialah jangan lupa kalau kita jumpa orang yang kulitnya kering, rambutnya kemudian ada kerak-kerak di kepalanya, ada kudis-kudis sikit di kepalanya, rambutnya gugur, rambutnya putus, maka jangan terlupa berikan syak ketilis atau syak katilak. InsyaAllah itulah ubat utama untuk rawatan bagi masalah tiroid. InsyaAllah bersambung lagi. Silakan. Selamat datang ke ladang ayam HPA di Kok Diang, Kedah Darul Aman. Terkini, HPA memperkenalkan dedak makanan ayam POC. Antara 9 kelebihan dedak makanan ayam POC tanpa menggunakan DCP, sumber ikan yang tinggi, menggunakan POC HPA, organik, ayam cepat membesar, tahan penyakit, daging yang tidak berbau hamis, kurang lemak, sesuai untuk semua peringkat umur ayam. Dedak makanan ayam POC adalah formulasi khas daripada yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, owner dan founder HPA International. Jangan lupa dapatkan dedak makanan ayam POC di HPA International. Alhamdulillah, Pak Haji tambahkan lagi ya, iaitu kesimpulan yang Pak Haji nak sampaikan di sini ialah apabila orang itu ada masalah thyroid, maka kita berikan cara pembetulannya dengan menggunakan syak katilak. Syak katilak itu untuk hyperthyroid dan hypothyroid. Sebab apa ya? Dia bukan berfungsi untuk fungsi apa, dia cuma berfungsi untuk mengaktifkan kembali, ya, supaya dia tidak terjadi masalah hyper ataupun hypo. Jadi di sini harus kita faham, nanti akan Pak Haji cuba fahamkanlah ya, ada herba-herba yang bersifat begitu. Begitu orang bekam. Cuba kita lihat orang bekam. Bekam boleh untuk orang darah tinggi? Ya, baik. Kalau bekam baik untuk darah tinggi, darah rendah boleh bekam tak? Ya, bekam untuk darah rendah juga untuk meningkatkan darah tersebut. Masya Allah, hebat. Ya, baik. Satu lagi bahan yang digunakan untuk tiroid ni ialah magnesium. Magnesium ni biasanya kita tengok dalam garam itu. Garam magnesium ada dijual. Biasanya kita guna untuk mandi. Ya, garam Epsom ni kita guna untuk mandi. Ada bathtub itu kita letakkan air, kita letakkan garam, kita boleh mandi untuk memasukkan magnesium dalam tubuh badan kita. Jadi di sini kita telah menukar dengan garam Epsom itu dengan menggunakan garam Himalaya. Kita ambil garam Himalaya, ya, jadi kita mandi dalam garam Himalaya ini. Ya, kita ambil dia. Jadi itu adalah salah satu pengobatan yang sangat baik, mandi air garam. Garam, kalau kita baiknya garam Himalaya ada 84 mineral. Dan salah satunya ialah iodin. Ya, iodin, kita perlu iodin, salah satunya ialah magnesium. Yang paling penting ialah magnesium juga. Jadi oleh sebab itu dalam penelitian yang dibuat oleh Pak Haji dulu ketika Pak Haji belajar tentang membuat sesuatu produk ni, dia gunakan apa? Dia gunakan cengkerang daripada kura-kura atau labi-labi. Kura-kura yang besar ni, yang hidup di hutan. Ada dijual kulit kura-kura tersebut. Ya, yang berusia 200 tahun, 100 tahun lah. Biasanya 100 tahun, 200 tahun, wallahualam. Tapi dikatakan usia ratusan tahun.
Jadi daripada kulit kura-kura tersebut dengan usianya yang panjang itu, dikatakan dia mempunyai human growth hormone, sama seperti mana tanduk rusa yang sentiasa akan panjang kerana dia mengandungi human growth hormone. Tetapi apa yang Pak Haji sebutkan sini, kerana dia juga mempunyai salah satu ialah magnesium. Kalau masih ingat, Pak Haji pernah cerita bahawa ada pokok yang mempunyai magnesium yang tinggi, iaitu pokok turi. Kalau di tempat Pak Haji, pokok geti. Pokok turi itu yang bunganya ada warna merah, ada yang bunganya berwarna putih, yang orang buat sayur sayur lemak ya. Sayur lemak sebagainya. Memang enak dekat kampung kita makan selalu macam tu. Ya, jadi di mana dia mengandungi magnesium yang tinggi. Bunganya itu mempunyai magnesium yang tinggi, terutamanya bunga turi yang berwarna merah. Ya, jadi kura-kura ini ketika dia hidup, dia akan makan akar daripada turi hutan. Ya, akar daripada turi hutan. Jadi oleh sebab itu dia mendapat supply magnesium yang tinggi. Itu ada di antaranya. Jadi maka oleh kerana kita orang Islam, kita tak guna kura-kura, kulit kura-kura dalam perawatan, maka Pak Haji menggunakannya magnesium, garam magnesium yang diambil daripada garam hitam, garam bukit yang ada di bukit-bukit di sekitar di Gunung Jerai ni pun ada. Di kawasan yang di sini dalam bahasa sini dia panggil weng. Weng ini ataupun wang. Tempat Pak Haji panggil wang, tengah panggil weng. Wang itu ialah tempat berlakunya seperti wadi. Tempat wadi di dalam bukit tersebut, di situ ada air yang Allah jadikan untuk binatang-binatang seperti kambing, harimau dan binatang-binatang dalam hutan itu pergi minum air di situ. Maka di tempat tersebut kebiasaannya akan tumbuh garam hitam. Garam hitam itu adalah magnesium. Magnesium itu dimasukkan ke dalam deep sea. Deep sea ini. Jadi deep sea ini. Jadi bila kita ada masalah tiroid, maka thyroid, maka kita gunakan garam hitam yang ada di sini, kita ambil deep sea. Dia juga sangat membantu kita khususnya untuk masalah orang yang ada hypo. Ya, ada hypotiroid, masalah sembelit yang kronik, masalah tidur malam. Hyper juga begitu. Cuma hyper ni dia banyak keluarkan keringat, gelisah, marah, obses. Adapun orang hypo tu dia kemurungan. Dia jadi kemurungan, senyap, diam, tak mau bercakap dengan siapa. Jadi hidupnya itu seperti mana Pak Haji katakanlah, tiada warna-warni lagi. Tidak ada wangi-wangian lagi. Sayang hidupnya begitu. Ya, masalahnya hanya di sini saja. Di kelenjar kupu-kupunya saja. Jadi kenapa kita tidak rawatnya? Kenapa ya? Sebab kita tak tahu cara untuk membuat perawatannya. Jadi itulah yang menyebabkan gangguan ini sampai kepada gangguan hormon berlaku kepada perempuan itu. Kalau perempuan berlaku sampai kepada gangguan hormon. Jadi darah periodnya, darah bulannya tak menentu. Kejap datang, sekejap tak datang, panjang, pendek dan sebagainya. Jadi dia hidup di dalam kegelisahan dan selalunya memiliki fikiran-fikiran yang negatif, fikiran-fikiran curiga, fikiran-fikiran yang orang kata apa, bimbang. Bimbang. Ini kita tak boleh salahkan, sama seperti Pak Haji sebutkan, jangan salahkan anak-anak. Kadang-kadang nampak macam malas anak-anak kita ni. Dia tak kuat untuk bangun, dia tidur saja sebab dia anemia. Begitu juga dengan ini, kadang-kadang dia obses, dia nak marah, dia cepat marah. Jadi kita kena mengenal pasangan kita kadang-kadang. Ya, kadang-kadang dia menyebabkan itu kerana masalah hypo ataupun hyper. Apapun kita memahami.
cuba kita memahami daripada masalah kelenjar tiroid ini. Jadi orang yang ada hyper, dia makan banyak, kerja dia laju, dia nak buat ini, dia nak buat begini, ya, fikirannya juga laju, belum sempat lagi dia nak habis satu kerja, nak buat lagi kerja yang kedua. Itu di antaranya. Bagus, itu bagus, tetapi jantungnya bagaimana? Jantungnya cepat sekali, ya, bekerja dan sebagainya. Itu juga dibimbangi, ya, maka dia juga tidak gemuk-gemuk, makan banyak tapi kurus, slim. Dia kata, lihat saya pandai menjaga badan saya slim, tidak gemuk, saya memilih tidak. Itu bukan sebab dia jaga makan, dia makan macam-macam tapi tak gemuk, tu sebab masalah hyperthyroid. Kelebihan aktif hormon tiroxin. Jadi begitu juga orang ni pula, jagalah makannya. Makan sikit tapi gemuk pula. Dia jadi dua sifat yang berbeza. Tapi apapun kita faham, yang penting kita faham penyakit ini dia mempengaruhi perasaan. Jadi apa yang Pak Haji nak sebut dekat sini, bila dia mempengaruhi perasaan ini, kita kena mencari sesuatu obat yang boleh menjadikan penyejuk badannya. Jadi ada satu lagi herba yang Pak Haji sebutkan di sini. Ini dia. Ini satu lagi herba yang Pak Haji hasilkan, hasil daripada kurniaan Allah. Sewaktu dalam bulan Ramadan, ya, dalam keadaan kita COVID-19 tak ke mana-mana, sampai Allah mengilhamkan kepada Pak Haji untuk bagaimana membuat air booster. Air booster ini untuk kesemua permasalahan penyakit, terutamanya bagi masalah thyroid. Macam mana? Sebab apa? Sebab kalaulah thyroid ni tak selesai, maka tempat lain pun tak selesai. Orang tu sembelit, tak dapat tidur, hormonnya imbalance, tak gembira. Jadi kalau dulu Pak Haji selalu katakan, ambillah dia syak cartilage. Baik, ada cara yang lain selain daripada syak cartilage, iaitu mari kita cuba untuk mempotensikan air kosong itu, kita potensikan sampai dia boleh jadi air kosong, tidak ada apa-apa di sini. Tapi ketika kita minum, dia akan membuatkan di bahagian thyroid kita ini, ataupun di bahagian kelenjar kupu-kupu ini sihat. Dia menyebabkan thyroid dapat dirawat, masalah sembelit dapat kita atasi, dan juga masalah tidur dapat kita atasi. Itu yang Pak Haji sebutkan, bahawa orang yang ada masalah thyroid ni, dia perlukan kepada iodine, ya. Dia tak boleh ambil psyllium khas. Psyllium tu dia akan membawa keluar dia punya banyak nutrisi keluar bersama dengan makanan. Jadi oleh sebab itu maka kita perlukan water booster ini. Jadi salah satu juga yang menyebabkan masalah thyroid ini yang Pak Haji lihat, dia ada connection dengan kanser. Ini Pak Haji dah observe 20 tahun dulu. Selalunya Pak Haji fikir, sebab apanya begini, ya. Sebab apa? Mengikut pengalamannya, kanser kita rawat dengan syak cartilage. Biasanya Pak Haji rawat kanser dengan syak cartilage dengan izin Allah. Kemudian kalau orang yang ada thyroid pun dirawat dengan syak cartilage juga. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji lihat ialah, kalau Pak Haji bagikan ubat-ubat untuk thyroid, sama omega 3, syak cartilage, kita bagi pendingin, kita bagi dia punya herba-herba yang khusus untuk itulah, VCO dan sebagainya, dengan otomatis fibroid, cyst, kista menjadi kecil. Dan sekarang ni Pak Haji dah dapat formulanya bagaimana untuk curekan kanser dengan cepat.
Macam mana ya, dengan menggunakan herba saja dengan izin Allah. Jadi oleh sebab itu maka kita perlu kepada penyerapan iodin yang sempurna. Iodin ni penting, walaupun kita duk katakan iodin ni, kalau Pak Haji membaca dekat sini, selalunya dia bincangkan iodin ni secara, orang kata secara umum saja. Tetapi Pak Haji melihat bahawa iodin ni bukan perbincangan umum, tetapi kena fokus. Ya, sama juga seperti vitamin B12 ataupun B kompleks ini kita kena lihat. Baik, jadi oleh sebab itu maka water booster ini digunakan untuk masalah thyroid, masalah kanser. Dia akan menyelesaikan 2 permasalahan yang utama, 3 masalah utama. Yang pertama, sembelit dengan izin Allah, sembuh. Kedua, tidur dengan izin Allah, segar, dapat deep sleeping. Yang ketiga, iaitu dia juga mendatangkan apa yang selalu Pak Haji sebutkan, mood ataupun semangat kita untuk hidup dan sebagainya. Itu adalah khususnya untuk penyakit thyroid. Banyak sekali berlaku kepada perempuan-perempuan, ya, ibu-ibu yang dia punya berlaku begini. Jadi oleh sebab itu maka Pak Haji berharap, ya, bagi mereka yang ada permasalahan ini, ialah kerana kekurangan, ya, daripada hormon iodin ini, menggunakan produk-produk yang Pak Haji sebutkan itu tadi. Dan biasalah orang yang ada penyakit thyroid ni kadang-kadang dia jadi kebotakan, dia gugur rambut tu, ya, sama seperti yang Pak Haji sebutkan tadi. Jadi herba-herba yang kita gunakan tadi, misalnya herba VCO, itu pun sangat baik, mengkudu, baik untuk rambut, untuk menumbuhkan rambut, jangan putus, jangan tercabut di akar umbinya. Itu ada connection di antara hormon tadi ini bersama juga dengan hormon yang kita katakan hormon untuk rambut, kecantikan dan sebagainya. Satu lagi, hormon ini kita panggil hormon paratiroid, parathyroid, kelenjar paratiroid. Ini satu hal lagi. Yang ini selalunya ini, kalau mereka yang menggunakan mesin hemodialisis, ya, dia akan menyebabkan gangguan pada kelenjar paratiroid ini, menyebabkan nanti kalsium atau tulang jadi pendek, orang yang tinggi jadi rendah, kuku ni jadi separuh sajalah kalau kita gunakan itu. Dan lebih-lebih menyakitkan apabila dalam lubang kita itu bolong. Jadi density lubang kita itu, tulang kita itu dia berlubang dan dia akan mudah rapuh. Sakit, memang sakit. Jadi itu adalah antaranya akibat daripada penggunaan mesin hemodialisis. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa ada hubungan juga antara thyroid dengan kanker, dengan kanser, thyroid dengan kerosakan ginjal. Ada hubungan juga, ya. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan VCO itu sangat baik untuk menghindari daripada menggunakan mesin hemodialisis. VCO, kita ambil selalu VCO-nya, minum, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Jadi baik, cuma kena ingat pantang-pantang yang Pak Haji sebutkan tadi untuk orang yang ada thyroid. Jangan makan produk yang dibuat daripada ubi kayu, kerana dia mengandungi cyanida. Cyanida ini satu bahan kimia yang terdapat di dalam ubi kayu, baik untuk pengobatan, baik juga memberi masalah kepada orang yang ada penyakit thyroid ini. Sebab apa? Dia akan bind dan mengelakkan penyerapan iodin. Cyanida digunakan seperti mana yang Pak Haji sebut oleh KGB, CIA sebagai pil. Kalau mereka ejen-ejen ini ditangkap, mereka akan makan dan mati supaya rekod jangan sampai diketahui oleh musuh. Jadi cyanida ini dia bersifat kilit, dia panggil. Dia bersifat untuk ikat, dia block. Kalau orang tu makan dia block sampai dia meninggal. Sekejap saja dia akan meninggal.
Jadi oleh sebab itu, maka begitu juga dengan iodine, dia blok. Tak dapatlah. Jadi sebab tu dia bengkak dan sebagainya. Dia boleh mendatangkan penyakit-penyakit yang lain. Kita, ya, penyakit kita biasa tengok besar tu sebagainya. Itu antara penyakit-penyakit dia lah. Jadi oleh sebab itulah, maka dia juga boleh mendatangkan penyakit kanser, kanser thyroid, kanser teruk sekali dan sebagainya. Baik, apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa tak boleh ambil singkong. Jadi kalau kita ambil dia, maka boleh, tapi kena rebus. Pucuk singkong, pucuk ubi kayu tu direbus dulu. Tapi berhati-hatilah. Apa yang Pak Haji nak sampaikan, lebih baik kita berhati-hati saja di situ. Itu adalah antaranya, apabila kita ambil dia, kita kena harus berhati-hati. Kemudian juga begitu juga vitamin D. Vitamin D sangat perlu, ya. Vitamin D ini, seperti mana yang kita tahu bahawa vitamin D ini adalah juga vitamin yang perlu, dan vitamin D ini juga dia bertindak dengan kalsium. Dalam pelajaran kita harus faham bahawa vitamin tak boleh bekerja tanpa ada mineral. Mineral tak boleh bekerja tanpa ada vitamin. Kalau kita ambil vitamin D, ya, dia bekerja dengan kalsium. Misalnya kita nak kuatkan tulang kita, kalsium. Vitamin D misalnya cahaya matahari. Misal Pak Haji bagi contoh cahaya matahari dulu, ya. Jadi gabungan di antara vitamin D dengan kalsium inilah yang membentuk tulang itu menjadi kuat. Jadi oleh sebab itu, kalau seseorang itu kekurangan vitamin D, dia memberi kesan. Di sini dikatakan 42% dia akan terkena penyakit thyroid termasuk kanser. Jadi kalsium, vitamin D itu sangat-sangat penting, ya, supaya kita jangan sampai kita kekurangan vitamin D. Jadi alhamdulillah, cara apa kita nak dapat vitamin D? Seperti mana kita ambil susu, ya, kita ada susu yang terproses, kita ada jamur, lenzi ataupun jamur. Kita di sini ada keluarkan jamur susu harimau. Daripada susu harimau, bukan mudah tu nak pergi ambil susu harimau. Siapa berani pergi perah susu harimau? Susu kambing, ramai orang berani pergi perah. Susu kuda liar pun boleh perah, tapi susu harimau, siapa yang berani pergi perah? Jadi ada jamur susu harimau yang dijual yang kita, itu sumber vitamin D. Jadi kalau kita ada vitamin D ini, dia kalau kita kurang dia jadi kanker, jadi kanser. Jadi begitu juga dia jadi pembengkakan dekat leher tu, sebagainya. Jadi kita gunakan vitamin D ini. Begitu juga dengan vitamin D je, makanan ikan yang ditangkap. Ya, ikan itu ada satu peribahasa yang Pak Haji nak sebut. Ni peribahasanya sebenarnya, peribahasa ni adalah peribahasa pengobatan, tapi orang tak faham. Ikan yang menungkah air itu lebih sedap daripada ikan yang dipelihara. Maksudnya macam ni, ikan yang menungkah air, maksudnya kalau arus air sungai mengalir, dia berenang melawan air itu, isinya lebih sedap daripada ikan yang duduk di air tenang. Dia punya begitu. Betul tak? Betul. Tetapi di dalam apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini ialah vitamin D itu banyak terwujud daripada ikan yang berenang menungkah air. Ikan-ikan liar maksudnya. Ya, ikan-ikan liar. Jadi ikan itu kalau dia bergerak, dia di dalam air itu, pergerakannya itu lebih bagus. Ya, lebih bagus. Kalau kita tengok ikan di Malaysia ni, ikan kelah, ada ikan apa lagi, ikan haruan, itu lebih bagus, yang menungkah air, yang orang kata yang bermain air dan sebagainya. Masya Allah, subhanallah. Kemudian
Kemudian satu lagi iaitu kita bekerja di bawah matahari. Matahari itu juga satu pengobatan. Untuk orang, jangan duduk saja di tempat-tempat yang terlindung daripada cahaya matahari. Apatah lagi matahari pagi. Matahari pagi itu dia ada cahaya pengobatan, iaitu vitamin D. Pernah kita tengok bagaimana anak-anak yang kena demam kuning disuruh berjemur dengan matahari pagi. Matahari itu adalah sumber obat. Ya, jadi dia juga baik untuk liver. Untuk memproduksi obat ya dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu cahaya itu penting. Tentang cahaya ini, Pak Haji nak berkongsi satu pengalaman yang penting untuk direkodkan oleh mereka yang mendengar ataupun melihat video ini, supaya ada satu note sebahagian daripada kita mengetahui ilmu ini daripada pengalamannya Pak Haji. Bila kita ambil sesuatu herba, kita nak keringkan herba itu kerana nak kurangkan mikrob. Sebab herba bagi kilang GMP akan dites lebih dulu, akan dites mikrobialnya, dan dia tergantung juga dengan kelembapan sebenarnya. Jadi maka bila kita nak keringkan itu, kita harus masuk dalam oven yang besar. Itulah yang kita lakukan sekarang di kilang GMP. Sama ada keringnya itu dengan cara oven ataupun dia panggil FBD, fluid bed dry, ya, menggunakan angin panas dan sebagainya. Tetapi apa yang Pak Haji nampak ya, proses yang pertama sebelum kita oven, kita jemur matahari dulu. Bila kita jemur matahari dulu, dia kering, separah kering. Ketika dia separah kering itu, Pak Haji lihat ada satu yang menarik di situ yang perlu dibuat pengkajian untuk masa depan. Ketika dia hidup, dia berjaya mengambil cahaya matahari, menukar cahaya daripada cahaya tenaga itu menjadi satu tenaga kimia di dalam daun-daun, batang-batang, ya, menjadi satu tenaga kimia, bahan aktif, mineral ke apa semua yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan. Baik, bila kita ambil dia, kita potong dia, dia masih hidup, dia belum mati lagi, dia masih hijau. Kita jemur di bawah cahaya matahari. Satu yang Pak Haji observe, bila kita jemur di bawah cahaya matahari, dia masih lagi mengambil cahaya daripada matahari. Kemudian sesudah dia ambil itu, dia menjadi kering. Berartinya ada satu hal, tenaga tak boleh musnah, dia berpindah tenaga cahaya kepada tenaga kimia. Jadi Pak Haji lihat bahawa kekuatan herba yang dijemur di bawah cahaya matahari yang dikeringkan untuk fasa yang pertama itu jauh lebih kuat kesannya, sangat-sangat berkesan. Jadi apabila kita pergi keduanya, ke tahap yang kedua, baru kita oven di dalam oven, itu tahap yang kedua. Tetapi kalau dulu-dulu ya, berdasarkan pengalaman dulu, Pak Haji potong kayu tu, jemur depan rumah, bawah cahaya matahari, akar pokok periuk kera itu dia ambil dari hutan, dibasuh, dijemur, dikering, dipotong, lalu packagingkan dia di dalam plastik, kemudian kita jual dalam bentuk seduhan peracikan herba biasa tu. Masya Allah, kesannya sangat-sangat baik. Berbeza dengan apabila kita ambil terus lalu kita masuk ke oven, sangat-sangat lemah. Boleh berkesan, tetapi kadang-kadang Pak Haji nak sebut sini, kadang-kadang bagi pabrik yang menghasilkan, mereka tidak melalui proses jemur, maka terus mengeringkan di dalam oven. Bagi Pak Haji yang meneliti, ini bukan SOP kita. SOP kita mesti dapat tenaga cahaya matahari sebelum dia kering. Jadi itu adalah satu yang sangat-sangat penting. Yang kedua, Pak Haji observe tentang penyakit orang yang ada masalah thyroid ini. Apapun masalah dalam tubuh badan kita, sembuhkan thyroid terlebih dulu. Itulah yang diberikan syak katilak setiap kali kita jumpa dengan orang sakit. Tak tahu dia sakit apa, kita bagi syak katilak untuk membetulkan hormon
thyroid tersebut. Kemudian yang seterusnya baru kita completekan dengan herba-herba yang lain. Jadi insya-Allah bagi pengobatan thyroid di dalam ilmu pengobatan herba ini dia bersifat umum. Bersifat umum. Herba yang baik untuk penyakit hyperthyroid, baik untuk hypothyroid. Kalau ada orang yang bertanya kenapa jadi begitu, takkanlah yang lebih itu kita nak bagi herba yang sama dengan yang kurang, lebih hormon dengan sama dengan yang kurang. Begini jawapannya. Dengar betul-betul Pak Haji nak terangkan. Bila kita belajar tentang ilmu herba, bahagian apakah yang paling stabil dalam tumbuh-tumbuhan? Ya, jadi kalau kita belajar dalam ilmu pengobatan herba, kita lihat pada tubuh kita badan dulu. Yang paling stabil ialah tubuh badan kita ialah di bahagian tangan. Di bahagian tangan ni yang paling stabil ialah di bahagian jari. Di antara bahagian jari yang paling stabil ialah di jari telunjuk. Apa artinya? Artinya stabil ini kita nak buat pengukuran. Jadi ketika kita mendiagnoskan penyakit, kita tengok dalam tubuh badan seorang itu panas atau dingin menggunakan 3 jari ni. Kita letakkan di bahagian nadi ni. Maka yang jadi hakimnya, yang menentukan ialah jari telunjuk. Kalau 2 jari mengatakan dia panas, 1 telunjuk mengatakan dia dingin, jawapannya dia dingin. Jadi itu adalah antaranya yang paling stabil. Makna stabil yang boleh diambil rujukan. Baik. Sekarang adalah herba. Kita ambil mengkudu. Mengkudu ini kita ambil buah. Ataupun kita ambil herba dulu secara umum. Bahagian manakah yang paling stabil dalam herba? Kalau dalam tubuh badan manusia, di jarinya. Dalam jarinya, jari telunjuk. Kalau herba, di mana yang paling stabil? Stabilnya pada buahnya, daunnya, bunganya, akarnya. Stabilnya ialah pada akarnya. Akar itu paling stabil. Apa arti stabil? Apa arti stabil? Baik. Lihat begini ya. Ketika orang itu ada darah tinggi, dia ambil buah mengkudu. Ketika dia ada darah rendah, dia tak boleh ambil buah mengkudu. Kalau ambil, darahnya drop. Dia jadi pusing. Artinya tidak stabil kan? Tak stabil kan? Baik. Sekarang ni kita tukar pula daripada buah ambil akar. Dia ambil akar mengkudu. Akar mengkudu ini boleh digunakan untuk tekanan darah tinggi dan boleh digunakan untuk tekanan darah rendah. Misalnya apa? Di dalam kopi. Kopi ini kalau orang ada darah rendah cepat sekali kita gunakan. Ya, kalau orang ada darah tinggi juga boleh kita gunakan. Dia tidak bersifat yang tinggi itu bersifat ubat ni untuk darah tinggi, ubat ni untuk darah rendah. Begitulah juga dalam perawatan thyroid. Dia bukan ada ubat untuk hyper, dia bukan ada ubat untuk hypo. Kalau ada ubat bersifat hyper atau hypo itu dipanggil symptomatic treatment. Kalau dia boleh untuk hyper dan hyper, dia panggil causative treatment. Berartinya apa? Bersifat menghilangkan akar permasalahan penyakit. Yang dia rawat bukan kekurangan, bukan yang lebih, tetapi yang dirawat ialah sifat kepada penyakit tersebut. Kalau panas, dia dinginkan. Kalau dingin, dia panaskan. Boleh di situ? Atau perlu lagi penjelasannya lagi? Nanti insya-Allah ya, nanti kita akan mempelajari lagi. Begitu juga bekam. Cuba tengok bekam. Bekam, darah tinggi boleh? Darah rendah boleh? Jadi nanti kita belajar lagi. Banyak lagi rahsia-rahsia pengobatan yang makin hari kita sudah semakin mendalam untuk mengkajinya. Jadi bagi mereka yang mengikuti kuliah Pak Haji ni, jangan tak ikut pula ya. Ikut setiap hari. Walaupun sekarang sudah berapa kali ni? Masuk kali yang berapa? 70 berapa dah? 70 berapa? 77, 78 ya. Jadi itu alhamdulillah ya. Jadi maka tahniah bagi mereka yang mengikutinya pada setiap hari, 1 hari 1 jam. Alhamdulillah, insya-Allah ya. Dan Pak Haji rasa gembira ya. Sebab apa? Sebab responnya sangat-sangat baik. Insya-Allah kita akan lahirkan generasi pintar herba dengan izin Allah.
Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.